Dr. Mama Asri Zana Abidin. Dia gini, kalau tengok dalam sejarah perjuangan menuntut kemerdekaan, antara watak-watak penting di dalam menuntut kemerdekaan adalah agamawan. Dan mereka tidak takut untuk menentang arus hatta mengorbankan nyawa mereka. Bahkan dalam sejarah pun kita tengok ulama-ulama terdahulu termasuklah di kalangan ulama mazhab yang diseksa kerana pandangannya melawan arus saya temukan soalan ni Dr. Mazhar kerana di dalam kita merdeka tetapi zaman sekarang dia sampai tahap kita tidak boleh merdeka daripada cengkaman netizen. Bahaya. Oh. Saya ada sembang dengan orang politik. Dia kata aku kalah, aku buat apa orang nak kata tak apa. Jangan netizen kecam aku sudah. Sampai begitu sekali. Poinnya ialah saya bimbang suatu hari nanti dunia kita di Malaysia khususnya takut untuk menyatakan kebenaran kerana dibimbangi, tidak kena dengan arus netizen. Pandangan Dr. Mazhar terusnya menyimpulkan diskusi kita. Silakan. Terima kasih, Zulah Amin. <laughs> saya dah, hari itu saya dah sebut bahawasanya pandangan reda, reda Allah manusia cari, eh, kita cari. Uh, manusia biasanya lebih terpengaruh untuk mencari reda manusia. Tapi reda manusia yang paling cepat berubah adalah reda netizen zaman ini. Kalau kita lihat, cuba kita lihat pemimpin politik. Dua bulan lepas, ramai yang sokong dia semua kata wira negara lah apa. Lepas pada tu, sebulan berikutnya ramai-ramai kutuk dia berjemaah. Artis puji, puji, puji dia. Lepas pada tu, dia kena kutuk tak mau-mau. Sebab itu, kalau sesiapa yang hidup dia mencari reda netizen ni, sentiasa nak buat status bagi state, uh, post yang netizen suka ni, dia akan tenggelam hayat dia dengan kerja-kerja ni saja dan ini merupakan amalan yang sia-sia naudzubillah. Uh, Mudah-mudahan kita kembali kepada mencari redha Allah. Soal netizen tu kita cerita bagaimana pendekatan yang lebih hikmah dan seumpamanya. Tapi saya nak sebut pasal saudara Amin sebut tentang kemerdekaan ini. Saya sebut dah uh, bila malam tadi ke apa, apa tapi saya nak nak elaboratekan lebih sikit. Uh, saya selalu highlightkan Uh, ucapan Maulana Abdul Hasan Ali Anadui ketika dia pergi ke Dubai pada tahun 1974. Dalam satu ucapan dia dan kemudian dia keluarkan ucapan itu dalam satu buku kutaib kecil iaitu Kaifa Dakhala Al-Arab tarikh Bagaimana orang Arab masuk di dalam sejarah. Dia very interesting walaupun sikit ucapan itu tapi saya nak sebut Maulana Abdul Hasan Ali An-Nadwi menyebut Bahasanya manusia ini masuk ke pentas keagungan melalui tiga pintu. Pintu yang pertama yang dimasuki oleh kebanyakan yang paling besar ialah pintu penaklukan dan penguasaan terhadap orang lain. Inilah yang dibuat oleh imperialis-imperialis barat, timur daripada India, China, dibuat di Rum, Parsi iaitu menakluk orang lain. Dengan cara menakluk orang lain, maka mereka menguasai bumi, memerah hasil dia dan mengambil apa yang ada dalamnya. Dan kita dapati yang paling akhir kita lihat apabila negara orang Islam lemah, maka ini selalu saya highlightkan, bayangkan bagaimana Belanda yang begitu kecil negaranya dapat menawan Indonesia yang besar. Berapa kata? 400 tahun lebih Belanda berada di Indonesia sekitar. Bayangkan, punoh lama dia duduk di situ, hampir separuh daripada umur rakyat Indonesia itu hanya mengenali Belanda dan negara-negara yang mereka masuk antara-antara semua penjajah-penjajah yang akhir di barat ni ialah British yang dianggap sebagai begitu santun bukanlah santun tapi maksudnya lebih baik secara perbandingan daripada orang lain dia buat pentadbiran British British administration dia buat semua dia buat mahkamah dia buat apa kalau dia nak hukum pun dia nak hukum tuk janggut ke apa semua dia true pergi ke mahkamah, pergi dia buat channel proper channel walaupun akhirnya tak adil juga. Dia tidak macam Belanda. Belanda kalau nak nak ambil terus. Orang, orang kata Belanda minta tanah. Ha, Belanda pakai tibai. Ya. Ha, kita tak tengok seperti Italy. Italy dahsyat kan. Kita tak tengok seperti France juga dahsyat. Tapi uh, British lebih santun. Pun dalam kesantunan British bu bukan santun lah. Maksud le lebih lunak sikit dibandingkan orang lain. British bangunkan negara. negara. Kita tengok Uh, tengok kalau kita tengok Perancis masuk ke Algeria berjuta rakyat Algeria dibunuh dia bakar dengan sesuatu tapi British lebih lebih sikit uh, cara dia deal dengan rakyat tempatan dia buat ni dia tanam pokok dia buat bangunan dia buat kereta api dia buat nampak kesan-kesan pentadbiran British negara lain pun ada kesan pentadbiran negara lain tapi tidak seperti British ramai anak-anak tempatan eh, belajar ilmu dengan British jadi lawyer Gandhi umpamanya lawyer kita Tunku Dora Aman, ramai lagi Datuk On, semua ni adalah merupakan, merupakan British uh, uh, edu, uh, education background mereka semua daripada pendidikan British uh, tapi kita dapati walaupun demikian British baik, tak usah cerita negara lain lah, tetap Gandhi tetap negara-negara ini -negara walaupun agak lewat uh, uh, kebangkitan tentang British lebih lambat kerana British lebih santun daripada yang lain tetap Walaupun yang terpelajar dengan ilmu British. Walaupun pergi mengaji cara barat. Berpakaian cara barat. Tetap menuntut kemerdekaan. Ha? Tetap menuntut kemerdekaan. Kerana anak bangsa, mereka tak mahu orang lain takbir negara mereka. Kerana bila mereka takbir, mereka memeras. Mereka mengambil hasil. Okey, saya bukan nak panjangkan sikit. Cara yang kedua ialah cara bagaimana kita nak kuasai dunia ini. Menakluk dunia ini. Ialah dengan cara kita mengedarkan ilmu pengetahuan. Ini yang disebut... Oleh sekarang ni kita tengoklah semua ilmu-ilmu barat yang masuk. Termasuk juga budaya. Sekarang ni budaya Korea. Orang Melayu sekarang suka Korea. Makan Korea. Cakap Korea tak arti. Mi pedas Korea pun makan lah juga. Kena nak jadi macam Korea. Kan? Macam-macam Jepun bubur. Jepun mata sepek bubur, bubur celok bagi cantik. Kita pun pakai bubur lah. Budak-budak Melayu pun cari nak jadi macam Jepun. Okey walaupun kartun Jepun tu elok. Orang Jepun tu bukan kata kata tak elok. Dia lebih kurang orang kita lah. Kan? Tapi nak ceritanya dulu ialah Greek dan Yunan. Sehingga falsafah Greek dan Yunan ini menguasai pemikiran. Kutukanlah di Baghdad. Berlaku krisis dalam dunia Islam apabila menterjemahkan falsafah Greek dan Yunan. Pemikiran, pemikiran Plato, Aristotle dan semua yang diterjemahkan, yang masuk ke pemikiran mengganggu-gugat Christianity, mengganggu-gugat Judaism. Menjadi krisis apa-apa yang dikemukakan oleh Epicurus dan seumpamanya telah menyebabkan berlaku apa yang pemikiran Yunan itu menguasai sehingga sebahagiannya hurafatnya, superstition, tak ada asas. Sehinggalah Barat itu bangkit berlakunya era renaissance yang berlaku kebangkitan sains dan teknologi, berlaku kebangkitan industri seperti mana kita tahu dalam revolusi industri, barulah kita lihat bagaimana Uh, sebahagian Greek dan Yunani ni digunakanlah di bahasa-bahasa lah, tapi taklah diangkat uh, begitu tinggi tapi itulah cara untuk kita kuasai orang lain ini juga globalisation yang buat sekarang ni melalui uh, saudara amin sebut tadi melalui cara apa nama netizen dan seumpamanya kita sekarang ni penjajah mana pun tak payah hari negara kita lah dia hanya edarkan pemikiran siapa yang pemikiran dia kuat dia menguasai media sosial dia ni sebab tu saya uh, Facebook saya kena ban sebab saya cakap pasal pasal apa pasal Palestin kerana mereka tak mau orang cakap isu-isu yang mereka tak suka kerana mereka they are controlling everything ha sebab tu ini kita kena tahu kelemahan kita orang Islam kerana kita tidak menghasilkan tapi pemikiran manusia ini i, i, sebab tu dia kata uh, apa globalization the, the erosion of boundaries kan and the reduce significance of uh, national uh, government Uh, uh, national boundaries and national government Ni, di, telah menghilangkan kekuatan ini. Tapi saya nak bercakap tentang apa yang Islam buat. Kata Maulana Abu Hassan Ali. Yang berbeza dengan dua cara ini. Hak cara yang kedua tu mungkin ada Islam buat juga tapi sebelum tadi Islam buat. Islam masuk ke pentas sejarah melalui Ar-Risalah Wal-Hidayah. Kata Maulana Abu Hassan dengan membawa risalah Islam, dengan membawa hidayah kepada manusia. Islam pergi sebagai futuhat, pembukaan-pembukaan. Islam pergi, Islam tidak membudakkan orang-orang uh, yang berada di negeri berkenaan. Dia masuk, kita pergi ke, ke, ke uh, Silk Road, kita pergi ke Uzbekistan. Kebetulan saya duta uh, pelancongan uh, Uzbekistan. Kita pergi semua, imam-imam di sana, al-imamul Bukhari, Nasai, Termiti. Semua imam-imam itu, imam-imam hadis yang yang enam. Mereka bukan Arab. Melainkan imam Muslim ada diperbincangkan sedikit dia Arab atau tidak. Oh, tu pun dia di sabur. Ha. Hmm. Mereka bukan Abu Hanifah yang dianggap annasu uh, an fil ala Abu Hanifah. Manusia di dalam fiqah itu berhutang budi dengan Abu Hanifah. Abu Hanifah Parsi dia bukan Arab. Abu Ali Al Farisi dia bukan orang Parsi bukan Arab. Uh, apa apa Sibawai dia bukan Arab, bukan Arab. Menunjukkan apabila Islam masuk ke satu tempat, ia masuk dengan risalah. Dia tidak membudakkan orang tempat itu, bahkan dia mengangkat kedudukan orang-orang di negeri berkenaan. Memberikan kuasa kepada mereka sendiri untuk menguruskan negeri mereka, memberikan peruntukan kerana dada Islam itu bukan untuk Arab. Dada Islam itu untuk kemajuan setiap mereka yang menganut Islam. Orang India kekal dengan kurtanya. Orang-orang Cina dengan pakaian Cina. Tapi akidah mereka Islam. Mereka membina tamadun mereka sendiri. Mereka tidak diwajibkan untuk mengikuti pakaian Arab. Walaupun mereka sukalah dengan Arab. Kerana ada kaitan dengan Nabi di sudut bahasa dan seumpamanya. Tapi ini adalah merupakan bagaimana Islam mengangkat kedudukan dan ke... Saya tertarik Imam Ibn Qasir sebut tentang bagaimana siapa yang baca tentang bagaimana Islam masuk ke Samarkand. Islam masuk ke Samarkand. Pada zaman Omar bin Abdul Aziz, setelah lima tahun atau enam tahun Islam masuk ke Samarkand. Penduduk Samarkand akhirnya tahu bahawa Islam masuk ke Samarkand tidak melalui peraturan yang sepatutnya. Iaitu yang pertama, beri seru dulu kepada Islam. beri Kemudian kalau tak nak, beri amaran untuk mengambil jizyah. Kemudian dia kalau mereka bantah, baru berlaku peperangan. Islam terus masuk ke Samarkand. Setelah 5-6 tahun, mereka tahu bahawa cara ini tak betul. Mereka bantah wakil mereka pergi jumpa Omar bin Abdul Aziz di, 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 di pusat. Di di, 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 Syam. Di Syria. Omar bin Abdul Aziz, Aziz, ambil ketika itu dulu. Omar bin Abdul Aziz duduk layan anak yatim. apa Tengok surat dia. Seorang wakil datang. dia kalau dia kata tak kena wakil, dia masuk Islam. Dia kagum dengan kehidupan Omar bin Abdul Aziz. Tulis surat, balik ke Samarkand ke, tahu jauh antara Asirah uh, Asira ke Uzbek balik ke Samarkand pergi ke sana dan apabila sampai di sana tunjuk surat itu bahawasanya Omar bin Abdul Aziz khalifah memerintahkan supaya qadi besar yang masuk ke ke, ke uh, Samarkand ialah Qutaibah bin Muslim uh, qadi besar telah memerintahkan supaya dibicarakan semula kaedah masuk di dimahkamahkan orang Islam melanggar ajaran Islam ketika masuk ke Samarkand. Akhirnya eh uh, uh, al-Baji telah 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 membicarakan kes itu dan didapati orang Islam salah kerana tidak memberi amaran kepada penduduk Samarkand, memberikan seruan dulu pada Islam masuk seolah-olah macam dengan macam dengan penakluk tanpa mereka tak sangka dengan keluarnya arahan itu, kedai-kedai rumah-rumah yang besar, keseluruhan tentera Islam dan orang Islam keluar daripada Samarkand. Keluar daripada Samarkand dan kemudian baru menghantar semula seruan kepada Islam dan kepada jizyah. Masuk kedua ke Samarkand itulah orang-orang Samarkand semuanya masuk Islam. Amazing dalam sejarah. Tentera boleh keluar keseluruhan. Rakyat Islam dah lima enam tahun duduk. Keluar. Kedai-kedai ditinggalkan. Pagi arah petang keluar. Demikian juga apa yang berlaku dengan Abu Abu Baidah ketika di Syria. Mereka mengembalikan jizyah yang diambil daripada orang Kristian di Syria. Islam masuk melalui channel Ar-Risalah Al dan Al-Hidayah. Kata Maulana Abdul Hasan Ali Anadwi. Orang Arab telah cuba perkauman Arab. Cakap pasal perkauman Arab. Mereka tak dapat mengangkat bangsa dan agama mereka. Diri mereka. Hanyalah kalau umat ini kembali kepada peranan asal mereka membawa risalah dan hidayah. Kembali kita memasuki pentas sejarah. Sesiapa yang nak jadi tokoh netizen kata netizen cari reda kan. Jadilah tokoh yang membawa risalah dan hidayah. Usah dipeduli apa orang kata tentangnya. Betulkan kita dengan manhaj kita yang betul, betulkan kita dengan niat kita yang benar. Apa orang nak kata komen. itu satu hal yang lain. Peranan kita membawa risalah, peranan kita membawa hidayah. Allah yang akan menentukan kemuliaan kemudiannya. Ramai ulama yang mati di penjara namanya dipuja dipuji sehingga hari ini. Ramai pengampu yang mati dalam istana, dia dikutuk sehingga ke akhir zaman sebab itu ini adalah perkara yang kita mesti belajar daripada pemikir-pemikir besar seperti Maulana Abdul Hasan Ali an tadi saya sebut Amir al-Amir Amirul Bayan al-Amir Syakib Arsalan dan ini adalah membaca mereka menghidupkan semangat membaca mereka menghidupkan kekuatan kita sebagai umat yang berdaulat dan merdeka insyaallah